Marilah mari pergi mengundi, jangan lupa kewajipan pada negara. Pakai bulan yang luar mai balik, yang dalam ni keluar mengundi. Jom kita pergi mengundi. Jom kita mengundi. Jom kita mengundi. Jom kita mengundi. Jom kita mengundi. Marilah semua kita keluar mengundi pada 4 hari bulan Julai ini. Kepada penduduk Flandar sini, jomlah kita keluar mengundi pada 4 hari bulan. Pastikan undi Barisan Nasional. Okay, semua jom orang muda, kita keluar mengundi untuk masa depan kita, mengundi yang tepat dan selamat mengundi semua. Marilah kita beramai-ramai keluar mengundi. Saya menyuruh semua penduduk sekitar sini, warga sini, ramai-ramailah keluar mengundi pada 4 hari bulan Julai ini. Selamat mengundi. Pada kawan-kawan semua, marilah kita keluar mengundi pada 4 hari bulan 7. Pergi ya. Ya, harap Sembroh Semak pengundi BN 4 hari bulan ya ajak keluar loh mengundi hak kampung dosun. Jomlah kita ramai-ramai mengundi pada 4 hari bulan nanti. Marilah kita keluar beramai-ramai mengundi calon pilihan kita. Undilah Barisan Nasional. Pada semua penduduk-penduduk sini yang layak mengundi, 4 hari bulan ni kita keluar mengundi beramai-ramai. Marilah kita keluar mengundi sama-sama. Jomlah kita ramai-ramai mengundi. Marilah kita semua keluar mengundi, pakai-pakai mengundi ke lah. Undilah Barisan Nasional. Jemput semua ya. Marilah beramai-ramai pergi mengundi 4 hari bulan. Untuk rodong-rodong kami ni pada 4 hari bulan 7, kita datang mengundi ramai-ramai ya. Sokong Barisan Nasional. Saya mohon pada warga sini supaya keluar beramai-ramai untuk menunaikan tanggungjawab kita sebagai seorang pengundi di sini. Jom mari-mari kita keluar mengundi pada 4 hari bulan 7, 2020. Jadi saya mengharapkan semua warga Cini pada 4 hari bulan nanti keluar mengundi untuk memilih calon dari Parti Barisan Nasional, insyaAllah. Amai-amai, datuk nenek, anak-anak datanglah mengundi di kampung dusun 4 hari bulan. Kita sokonglah Barisan Nasional yang terbaik. Okey, semua penduduk di kawasan Cini, mari kita mengundi beramai-ramai. Kita mengundilah Barisan Nasional. Undilah calon Barisan Nasional. Marilah kita keluar mengundi. Undi Syarim. Jom keluar mengundi. Jom keluar mengundi. Marilah kita beramai-ramai keluar mengundi. Marilah keluar mengundi. Undilah BN. Barisan Nasional. Power, babe. Kita mengundi. Jom kita mengundi. Jom kita mengundi. Jom kita mengundi.